Hai, assalamualaikum guys. Oke, guys. Bam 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 bam. Ya. Oke, jam kita gimana nih, jam? Guys, guys. Ha. Encum sehat. Encum tadi betul. Betul. Okeylah, okeylah. Semoga cem cepat sehat sembuh kan. Chan gimana nih? Cakap dengan guys. Nak pergi repair handphone lagi sekali? Makan apa, Cam? Tak modal. Makan modal. Tak ada modal pun. Eh, guys. Cam boy ni asyik mengamuk kat rumah. Menangis bila nak repair pun Cam lah apalah. Hari ni Papa bawa pergi kedai yang hari tu juga kita repair. Tapi hari tu kita tak buat konten. Kali ni kita konten. Konten ke? Hari tu dia menangis. Minta maaf, Papa. Minta maaf, Papa. Minta maaf. Macam boleh dapat balik duit je kalau minta maaf. Dah, jom. So, sekarang ni kita berada di Edenium Bukit Beruntung. Apa kita nak masuk? Pergi dekat jalan tu. Jom, macam ni kau nak? Nak. Jom, cepat. Berapa apa? Brambus, brambus. Ke brambes? Brambes. Brambes ke? Mak, brambes ke? Jangan kata, Jom. Sabar. Jom. Apa? Tak ada. So, inilah kedainya. Kedai alat telekomunikasi Hotlink. Kita nak repair handphone Jom yang dah retak. Masuk, Jom. Assalamualaikum. Eh, bukan Assalamualaikum lah. Saya nak repair handphone lah. Apa? Screen. Ha. Apa model? Ini Realme. Tengok. Itu hari punya sudah repair. Satu bulan saja. Ada lagi stiker. 5 Pro. Saya rasa lah. Apa? Itu beri repair ni. Apa? Sini kedai. Turun ini pecah. Ini budak jatuh. Kenapa? Apa? Tapi Isnin je siap. Isnin? Hari ni hari Sabtu. Oh, tak boleh. Esok pun tak boleh? Ahad dia orang sampai esok. Cem, hari Isnin eh? Tak tahu. Hari Isnin pun Isnin lah. Nak buat macam mana? Lantai Isnin pun. Ha? Tak apa, tinggal lah. Oh, tak boleh on langsung? Ha? Kalau boleh on pun tak boleh tekan lah. Dia macam jadi hang lah. Dia suka mancul lah sebenarnya. Ha? Baling ke dia? Tak, dia tengah main dekat meja jatuh bawah. Apa, Cik nak apa? Nak SIM card. Nak buat apa SIM card? Nanti bila Cik suruh ke rumah, macam mana? Oh, Cik nak keluar Papa? Ah, tak boleh, tunggu siap nanti kita beli SIM card eh. Nak beli SIM card. So, nak kena bayar dulu ke apa? Kita masa ambil baru bayar. Harga sama ke diskaun? Saya simpan dulu. Guys, handphone Cem dah hantar, tapi hari ni ada Sabtu. So, besok tutup Ahad. So, Isnin baru siap. Isnin baru siap je. Sabar eh. Dia sabar tak? Dari mana? Papa dah letak ngerti dah repair. So, banyak-banyakkanlah bersabar Cem. Papa. Ha. Kita ambil hari Isnin ke dia buat hari Isnin? Isnin tu dia buat dan terus siap. Wih! Okey guys, itu saja konten pada hari ini je kau. Okey guys, itu saja konten pada hari ini. Bye-bye. Nantikan handphone Jem dah siap. Guys, subscribe lah. Betul view banyak sikit guys nak beli handphone baru ni je kau. Ha, cepat. Nanti dapat beli handphone baru. Cepat. Itu dah handphone baru. Bantulah guys je kau. Itu dah handphone baru, Papa. Tak nak handphone baru? Oh, Jem boy tak nak handphone baru. Dia nak handphone yang lama juga. Ha, baru nak beli iPhone 14. Cik. Apa pun pakai 13, dia nak 14. Tak dapat. Okey kan, insyaAllah. Jom kita balik. Hari Senin nanti kita ambil handphone tu. Hari ni tak dapat siap. Dah, tak ada apa kot. Balik, Mah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Let's go!